kadang-kadang saya tanya tu adakah kita ini sebenarnya membenarkan orang-orang peminta sedekah ini wujud supaya kita boleh bersedekah Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton sekalian Hari ini anda bersama dengan saya sekali lagi Muhammad Saifuddin Host kepada rancangan Isi dan Kulit di episod yang ke-11 Pada episod kali ini uh, Saya nak mengajak semua penonton Untuk kita membincangkan satu topik Yang berkait dengan musim puasa okay, yang, yang sedang <coughs> yang sedang hangat diperkatakan dan bagi meneruskan agenda ini, uh, bersama dengan saya adalah penulis kepada buku Islam antara isi dan kulit, yakni Dr. Jahmi. Assalamualaikum dan selamat datang Dr. Jahmi. Waalaikumsalam. Okey, So, memandangkan <coughs> tengah popular terma perkataan terma puasa tu okey uh, saya nak mengajak kita membincanglah tentang topik berkaitan bulan Ramadan. Boleh insya-Allah? Insya-Allah. Okey. Dalam Uh, dalam buku yang ditulis oleh Dr. Jami ini, uh, ditulis dalam tajuk, dalam bab antara isi dan kulit, di surat yang ke-231. Okey, ya. Eh. Uh, <coughs> Okey. Uh, untuk kali ini, uh, saya nak uh, uh, kita membincangkan fundamental pada Ramadhan juga ramai yang akan sibuk melakukan persediaan untuk menyambut Aidilfitri. Fitri Dalam kita sibuk membuat persediaan dan bergembira menunggu Hari Raya Mungkin ada baiknya kita tujukan beberapa persoalan kepada jiwa sendiri Pertama, adakah kita benar-benar faham mengapa kita berpuasa dan apakah pentingnya Aidilfitri? Fitri Okey, saya nak minta Dr. Jahami menjawab persoalan yang dilontarkan oleh Dr. Jahami sendiri Okey okay. Alright, terima kasih, uh, Surah ad Hari ini dah hari yang ketiga kan kita masuk bulan Ramadhan. Ya, yeah, betul. Alright, jadi, mestilah bulan Ramadhan kita bincang tentang bulan lah. Okay. Dan juga kita akan bincang topik ini, Dina, bukan sebagai seorang agamawan, tapi saya akan bagi pandangan saya sebagai seorang Muslim yang biasa <coughs> dan juga sebagai seorang pelajar Al-Quran. Okay. kita sebagai seorang muslim kita sentiasa mesra dengan baca al-Quran. Betul. Alright, jadi Dan telah rujuk kepada satu chapter yang saya tulis dalam buku isi dan Kulit lama dahulu. Okey. tu berkaitan dengan topik bab mana tadi? Ba tengok boleh mana. Isi dan kulit tajuk dia Ramadan tunjuk pelbagai niat puasa sambutan Aidilfitri. Okay. Alright. Okay. So kalau kita tengok pada tajuk yang yang saya tulis di situ. Okay. Tajuk tu dia mengatakan Ramadan menunjuk pelbagai niat puasa. Bunyi pelik kan okay. Sebab bulan Ramadhan niat dia cuma sepatutnya untuk berpuasa lah Kenapa ada niat-niat lain pula Jadi yang saya masukkan di situ ialah Of course memanglah semua orang Muslim Yang berpuasa pada bulan Ramadhan Niatnya ialah untuk berpuasa bagi tujuan Allah SWT Tetapi pada masa yang sama juga kita lihat pada bulan puasa ni Bulan ini yang sangat menarik Ada yang menganjurkan sebagai contoh iftar Iftar dan buka puasa dan sebagainya Terutama sebelum Covid banyak iftar-iftar dan buka puasa ini dianjurkan oleh orang-orang politik. Uh -huh. Jadi niat mereka, niat antara mereka itu ialah untuk melanjutkan networking politik mereka. Uh -huh. Jadi kita tak boleh menafikan bahawa terdapatnya uh, buka puasa-buka puasa yang dianjurkan oleh orang-orang politik semata-mata untuk networking. Untuk menunjukkan kerelevanan mereka, kewujudan mereka sebagainya begitu juga iftar iftar dan buka puasa juga dianjurkan oleh peniaga peniaga mm -hmm. untuk menunjukkan dia orang punya CSR dan sebagainya. Mm -hmm. Saya tidak mengatakan benda itu salah atau tak salah. Cuma saya mengatakan bahawa terdapat niat niat tertentu yang menganjurkan niat, buka puasa dan sebagainya. Okey, kalau kita kembali balik kepada puasa, ya. <tuh> dan kita sebagai seorang Muslim kita tahu, kita kena tahu kenapa kita puasa. Nah, okay. apa itu puasa? Dan sekali lagi saya tak saya tak bincang dari segi fiqh, saya tak bincang dari segi uh, sudut agamawan. Ini saya bincang dari segi apa yang saya faham Al-Quran Al dan juga sebagai seorang muslim. Mulut pun dah kering hari ini. Aha. Sudah. Sudah puasa kan? Yeah, betul betul. Okay. Jadi kita balik pada apa yang saya sebut tadi. Uh, biasanya kalau kita, kalau kita cakap tentang puasa apa sandaran dia? Selalu mereka pergi kepada surah Al-Baqarah ayat 183, jadi yang menarik dalam surah Al-Baqarah ayat 183 yang menarik pada saya lah, Ialah surah itu mengatakan kamu berpuasa ada, ada sebab diberikan kenapa kamu berpuasa. Di surah itu dikatakan la'allakum tattaqun. Tattaqun. Jadi maknanya kamu berpuasa supaya kamu bertakwa. Takwa. Maknanya saya dapati dalam surah tersebut dia mengatakan kita berpuasa itu mencapai satu takwa. Jadi apakah itu takwa? Jadi saya nak berkongsi di sini ialah di mana saya masa mula-mula saya berpuasa dan sebagainya. Saya tanya apa itu takwa? Sebab macam mana kita nak kita nak dapat uh, nikmat puasa itu? Bila Allah kata kita berpuasa supaya kita bertakwa, tapi kita tak faham apa makna takwa. Faham ya? Jadi ha? sangat penting kita faham apa itu takwa supaya kita tahu bagaimana kita nak berpuasa dan bagaimana kita nak halakan puasa kita itu untuk mencapai apa yang disebut sebagai takwa. Jadi untuk sebagai contohlah Din, mungkin Din pun tahu tentang surah Al-Baqarah ayat pertama sekali. Kan zalikal kitabu la raiba fihi hudalil muttaqin. Takwa lagi. Betul. Maknanya ayat itu mengatakan bahawa Quran itu mempunyai panduan, keterangan, bukti yang jelas bagi mereka yang takwa. Mhm. Uh -huh. Maknanya kalau kamu nak faham Quran itu, dia menjadi petunjuk atau hudan yang hmm. tak ada was-was. Kamu mesti seorang yang takwa baru kamu boleh faham. Faham ya? Jadi saya tengok kaitan di situ bagi orang yang syiam atau berpuasa mereka akan capai takwa dan jika mereka capai takwa mereka akan faham Quran dengan lebih lanjut, dengan lebih elok. Dan uh, kalau kita berpegang pada Quran itu sebagai satu petunjuk yang sebenar-benarnya yang memberi petunjuk kepada muslim dan sebagainya, okay. kita akan rujuk balik pada uh, Quran untuk mendapatkan apakah itu takwa. Okay. Dan uh, kau terlihat dia saya lihat uh, banyak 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 ayat. Cuma saya nak saya nak petik dua tiga aja. Uh, takwa tu uh, lain sikit daripada apa yang orang biasa faham. Yang saya faham seperti uh, fahaman orang biasa. Apa yang din faham tentang takwa biasanya? Pada saya uh, mungkinlah a uh, takwa ni orang yang seorang yang menjaga ibadah. Okey. Seorang yang menjaga akhlak seorang yang menjaga uh, hati niat hmm. okey okay. jadi kalau kita lihat pada Quran Quran bersebut perkara-perkara apa itu takwa dan kalau kita baca Quran kita akan lihat maksud takwa di Quran tu berbeza sedikit dengan apa yang orang biasa faham okey sebab biasanya orang biasa faham takwa tu maksud satu yang uh, yang apa ni alih, alih dan sebagainya kan Betul. tapi takwa dalam Quran banyak dan antaranya ialah takwa terhadap Allah jadi dia kaitkan takwa dengan Allah. Ada juga takwa dengan hari pembalasan. Maknanya yang kita sebut sebagai akhirat dan sebagainya. Dia ada takwa dengan nar. Nar tu api neraka yang sebut neraka. Jadi banyak dia takwa-takwa akan situ. Jadi apa yang kita lihat di situ ialah sebenarnya puasa itu melatih kita menjadi seorang yang bertakwa. Okey. Okey, kalau tidak, puasa itu akan jadi satu perkara yang ritual yang hanya menahan lapar dan menahan uh, minuman air. Di pagi sampai petang kita lapar sebagainya. Jadi tak dapat satu uh, benefit atau nikmat daripada dia. Jadi rumusan saya di situ ialah kita kena cari daripada Quran apa itu takwa. Takwa. Ha. Dan satu lagi dia mungkin saya nak sebut di sini juga. Uh, kalau kita tengok surah Al-Baqarah 183 sampai 185 kan. Surah hmm. Al-Baqarah 185 sebut bahawa Al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadhan jadi, bulan Ramadhan ini boleh digunakan sebagai satu bulan untuk kita melatih membaca Al-Quran bolehlah, yang nak tilawah Al-Quran itu boleh maknanya baca tanpa faham tapi saya rasa, untuk diri saya saya rasa Al-Quran uh, bulan Ramadhan itu merupakan satu, kalau kita tak baca setiap hari, sepanjang 365 hari setahun, uh -huh. at least 30 hari dalam bulan Ramadan tu, uh -huh. kita tiap-tiap malam tu setidak-tidak baca lah, uh, mungkin uh, setengah jam. Yang sama sekali baca lah baca, baca maknanya. Kalau kita tak faham bahasa Arab, baca terjemahan. Jadi insya Allah kerana bulan Ramadan itu dikatakan Quran diturunkan. Jadi bulan Ramadanlah boleh kita mempergunakan untuk baca Al-Quran uh -huh. supaya habis 30 hari itu uh -huh. kita sebagai seorang Muslim faham apakah bukti-bukti, apakah keterangan-keterangan, apakah ajaran-ajaran, apakah petunjuk-petunjuk yang terdapat di dalam Al-Quran. Hmm. Menarik. Berapa ramai yang buat begitu? Tak ramai. <laughs> Okey. <laughs> Silap-silap saya sendiri pun tak mampu lagi. Hmm. Okey. Dr Jami menekankan hmm. yang okay salah satu pelajaran kita berpuasa di bulan Ramadan adalah takwa. Hmm. Okey, saya nak petik satu tulisan dekat sini. Dari segi psikologi manusia, seseorang itu tidak akan terasa serba kekurangan. Sehingga ada orang lain yang menonjolkan bahawa ia serba lengkap. Oleh yang demikian janganlah kita meriahkan hari raya dengan sikap yang keterlaluan atau menonjol tanpa memikirkan pihak yang kurang bernasib baik. Adakah orang yang bertakwa mementingkan diri dan keluarganya saja? Hmm. Okey. Uh, mungkin Dr Jahami boleh kongsikan apa masalah uh, tidak merasa serba kekurangan atau merasa serba lengkap dikaitkan dengan takwa? Okey, okey. Okey, okay. kalau uh, Din baca pada ayat tersebut, okay. saya juga sebut tentang meraihkan. Ah, okay. Jadi itu dah pergi jauh, dah pergi ke hari raya dah. Ini baru, okay. hari ini baru hari yang ketiga kita Ramadan ya. Alright. Tapi okay. tak apa. Tadi saya sebut tentang takwa di situ. Sebab kenapa saya sebut takwa di situ? Sebabnya ialah puasa bagi saya daripada pembacaan saya pada Al-Quran, puasa atau syiam itu memang berkait sangat dengan takwa. Uh -huh. Maknanya kita kena kita kena faham bahawa selepas 30 hari itu kita membina takwa. Okey. Jadi macam mana nak bina takwa kalau tak, tahu apa itu takwa itu saya sebut banyak kali itu. Kena baca Quran balik, fahami apa itu takwa dan sebagainya. Dan di antara perkara-perkara yang takwa ialah saya yang saya dapat ialah membina disiplin sendiri. Itu takwa juga. Sebab takwa ni ialah sesuatu yang memendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Itu takwa. Banyak uh, takwa ya, banyak. Itu antara benda-benda yang takwa itu. Okey. Uh, menggunakan akal itu pun takwa. Mm -hmm. Jadi kalau kita lihat pada di situ, saya tanya soalan, adakah orang yang bertakwa, dia akan merasa senang kalau orang lain serba kekurangan? Hmm. Itu saya pergi jauh sangat tu, Adina. Okay. Sebab itu saya, saya, saya kisahkan situ di masa bulan uh, yang pertama Hari, hari Raya. Okay. Jadi belum lagi. Jadi dalam bulan puasa tu, saya, saya lihat puasa tu merupakan satu peluang yang terbaik sebab kita menahan menahan diri daripada apa? Menahan diri daripada makan, minum, nafsu dan sebagainya. Jadi keadaan sedemikian, kalau kita tidak melihat puasa itu sebagai satu ritual semata-mata, tetapi satu peluang untuk mendekatkan diri dengan Allah dengan cara memperbaiki diri kita. Okay? Kita nak dekatkan diri dengan Allah macam mana? Kita nak mendekatkan diri dengan Allah dengan memperbaiki diri kita sebab badan kita, minda kita segala diberikan oleh Allah SWT. Jadi kita diamanahkan untuk menjaganya. Uh -uh. Jadi mungkin kita ni seorang yang malas itu mungkin dosa kita malas kemalasan. Jadi bulan puasa tu boleh digunakan untuk kita muhasabah diri dan sambil kita menahan makan dan minum, kita juga menahan daripada menjadi orang yang malas. Kita menjadi orang yang lebih rajin. Mungkin kita ni malas membaca. Mungkin kita ni orang yang merokok sebagai contoh. Jadi ini masa yang terbaik untuk kurang atau berhenti merokok. Jadi bulan puasa ini, bulan Ramadan ini merupakan satu bulan yang terbaik untuk kita sendiri. Kenal pasti apakah kelemahan-kelemahan kita. Dan gunakan bulan Ramadan ini untuk memperbaiki kelemahan-kelemahan tersebut supaya kita boleh meraihkannya hujung bulan Ramadan. Kita berjaya. Kita berjaya menjadi manusia yang lebih baik. Kita berjaya menjadi makhluk yang lebih baik. Individu yang lebih baik. Kita menjadi seorang yang bertakwa. Kalau tidak, Din, dia akan menjadi tiap-tiap tiap tiap tahun dia akan ulang jadi ritual demi ritual demi ritual kita tak berubah-ubah. Rahmah, barakah, barakah dan benefit yang Allah bagi melalui melalui syiam tu mm. tak terkesan pada diri kita. Hmm. Jadi itu yang pemahaman saya terhadap uh, bulan Ramadan ini. Jadi dalam bulan Ramadan juga kita ialah kita of course kita sibuk beli baju raya dan sebagainya kita buat kuih dan sebagainya uh -huh. mungkin lagi dua minggu sebelum raya. Ha uh, itu soal yang yang kedua lah kita akan bincang kemudian. Uh -huh. Jadi balik pada bulan Ramadan saya nak tekankan di sini ialah Ramadan merupakan bulan yang terbaik untuk memperbaiki diri kita dari pelbagai segi. Kalau kita orang yang ego kita uh -huh. cuba perbaiki ego kita kalau kita pemarah kita cuba perbaiki macam-macam. Hanya kita sini yang kenal. Mungkin kita nak ambil uh, paper dia nak tulis apakah kelemahan kawan aku yang aku nak cuba perbaiki bulan ini. Hmm. Jadi itu satu kesempatan dan peluang yang diberikan pada bulan Ramadhan. Tapi hmm. paling penting sekali bagi saya ialah bulan Ramadhan adalah bulan yang terbaik untuk kita cuba kalau kita tak pernah cuba untuk mesra dan memahami intipati isi kandungan Al-Quran hmm. Al-Karim. Hmm. Menarik. So, kita kita seboleh-bolehnya manfaatkanlah bulan Ramadan ni untuk mendisiplinkan <coughs> diri kita. dan dalam 365 hari tu 30 hari tu biarlah kita manfaat. Betul hmm, ya Datuk? Betul Betul. betul. Okay. Satu lagi ya okay. bagus yang Din sebut tentang 30 hari dengan 365 <coughs> hari kan. Okay. Saya tengok, saya tengok pelik tau saya tengok uh, saya tak kritik puasa ni Puasa ni memang dah, dah sebahagian daripada rukun Islam ya. Okay. Tapi you you bayangkanlah kita seorang Islam kita dah mempunyai peluang setiap tahun sebulan tu mesti berpuasa. Jadi kalau kita tengok dari segi logikanya, orang Islam bila sebulan tu dia berpuasa, lagi 11 bulan tu dia akan jadi orang yang lebih baik. Maknanya dia akan jadi orang yang kurang bercakap bohong. Dia akan jadi orang yang kurang menindas orang lain. Dan banyak kita yang menindas, kita seorang hakim sebagai contoh. Kita hakim, kita ada kuasa kita mungkin menindas dengan kata-kata kita. Kita mungkin menindas dengan kita punya saya cakap saya hakim sebab saya seorang peguam ya. Okay. Kita mungkin, bukan semua hakim tapi mungkin. Dan begitu juga mereka yang uh, jadi uh, pemimpin politik. Penindasan, rasuah. Kita lihat hari ini banyak mantan-mantan perdana menteri, bukan orang biasa tau. Mantan-mantan perdana menteri dituduh dengan rasuah. Mm -hmm. Dan mereka juga orang Islam. Jadi kita bertanya-tanya, tidakkah puasa yang sebulan dan tiap-tiap tahun tidak akan mengubah mereka. Atau adakah puasa itu jadikan hanya sebagai satu ritual semata-mata. Jadi kalau kita kembali balik kepada apakah itu intipati puasa sebenarnya. Dia ialah untuk mengujukkan kita menjadi seorang yang bertakwa. Jangan fikir nak dapat pahala saja tanpa memahami apa itu pahala pun. Okey. Eh, faham, ya? Menarik. So dari aspek itu, Uh, saya mengatakan kalau kita memperka, mempergunakan we use make use of the fasting month kita gunakan bulan puasa ini untuk memperbaiki diri kita cuba bayangkan uh, orang Islam di seluruh dunia jangan bukan di Malaysia saja akan jadi orang yang lebih baik pada bulan selepas Ramadan terbaik terbaik kita akan meningkat jadi lebih baik, lebih baik lebih baik kita akan jadi orang yang boleh guna akal kita tidak cepat melenting tidak sensitif dan sebagainya Betul. kita boleh jadi orang yang boleh berhujah dan berdialog tanpa mm. marah dan sensitif mm -hmm. kita mungkin tidak perlu kawalan-kawalan daripada kerajaan untuk mengawal akidah kita dan sebagainya kita boleh jadi manusia yang bermaruah satu seorang dewasa yang boleh buat keputusan sendiri dan sebagainya mm -hmm. jadi banyak perkara-perkara ini yang saya rasa perlu untuk orang Islam melihat kepadanya daripada melihat uh, puasa itu hanya semata-mata sebagai satu ibadah sempit. Okay. Yeah. Tadi Dr. Jahmi ada sebut kat, uh, perkataan pahala. Eh? Hmm. Okay. Jangan kata nak kejar pahala je hmm. tapi tak faham mana pahala. Hmm. Okay. Kebetulan saya nak bertanya tentang perenggan ini. Hmm. Penulis tidak yakin bahawa dengan sedekah kecil yang kita berikan kepada mereka pada hari itu boleh membantu mereka atau menaikkan martabat mereka sebagai manusia. Malangnya kerana kita lebih terpegun dengan pahala yang kita sangka akan diterima oleh kita dengan bersedekah, kita tidak bahu menggembleng tenaga dan minda untuk memastikan mereka di suatu kedudukan sehingga tidak perlu mereka berkerumun di luar masjid meminta sedekah. Okey, dua soalan yang berkait. Yang pertama, salah ke kita memikirkan kita memikirkan tentang pahala dan yang kedua di mana masalah dia okey okay. saya tulis di situ dan sebenarnya saya kongsi pengalaman saya semasa saya remaja okey okey saya orang pinang di pulau pinang masa semaya raya kita akan pergi ke masjid negeri okay. So saya masih ingat lagi saya pertama sekali saya pergi masjid negeri masa tingkatan 2. Okey, masjid negeri besar kan. Kalau tidak selalu dekat kampung saja Saya pergi pergilah. Dan bila habis semayang raya tu keluar, saya terkejut juga tengok ramai orang miskin kat luar. Okay. Saya tak tahu sekarang masih ada amalan seperti itu atau tidak. Eh? Ya? Okay. Sebab kat surah saya dah tak ada dah di di, di Pertanian Jaya. Oh. Maksudnya tu keluar-keluar masjid, ramai orang miskin. Ramai. Dan semua kita akan kita dah siapkan duit dah. Bagi RM1, RM2, RM2, orang akan bagi pergi kan. Oh. Tapi bila bila saya tengok benda tu, dia memberi kesan yang besar kepada saya. Saya mula tak seronok berakhir raya sebab sejak hari itu saya di rumah pun susah nak beli baju raya dah. Jadi keluarga saya pun nak beli baju raya tahun-tahun depan tu dia orang dah susah. Hmm. Saya rasa tak senang. Saya rasa macam eh hari raya ni bila aku pakai pakaian-pakaian yang cantik dan elok, saya sebenarnya bagi orang yang miskin tu nampak saya cantik, saya elok, hmm. baru dia rasa dia tidak ada. Jadi saya dapati bahawa bila kita pakai ke kita tonjolkan kita punya keadaan Hmm. Orang akan rasa ketidakadaan mereka ya? Jadi saya mula peka benda tu Jadi saya mula rasa, okey lain kali aku nak suanok pun janganlah terlalu suanok dan sebagainya Dan sejak hari tu pun saya uh, susah nak makan raya pun Sebab saya balik rumah, hmm. kan kita raya macam-macam berhidang kan hmm. Tapi ternyata balik mereka yang keluar masjid tu tak ada makan Pada hari raya, terpaksa ambil sedekah dan sebagainya, itu satu jadi benda-benda macam tu saya mengatakan bahawa janganlah kita meraihkan sangat macam macam satu pesta lah. Okay. Ha, sebenarnya bagi saya ini peribadi ya, bagi saya hari raya tu bukan untuk untuk satu pesta. Ha, walaupun di, di Malaysia ni okey tak apa, itu soal so, sosial untuk kenal mengenal itu tak ada masalah. Okay. Yang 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 berpesta tu. Ha, sebab bagi saya hari raya tu satu hari kemenangan. Kemenangan apa? Apa yang kamu nak meraihkan kemenangan kamu tu? Anak kata, "Ye, tak payah makan, boleh makan minum." Itu hak. Uh -huh. Kan? Sebab kamu kalau kamu kata, "Ye, tak payah sekarang dah boleh makan minum." Maknanya kamu tak restui lah yang 30 hari yang kamu tahan makan minum itu. Jadi bagi saya meraihkan kemenangan pada hari raya itu bermakna kamu telah setidak-tidaknya bulan puasa itu kamu telah menghilangkan salah satu daripada keburukan kamu, kelemahan kamu. Jadi kamu meraihkan. Faham? Bagi saya lah itu, itu pandangan saya. Saya tak katakan itu pandangan agama rasmi ya. Itu pandangan saya terhadap Quran dan bulan puasa Dan juga pada hari raya Bila kita tengok pada orang miskin dan sebagainya Di tepi jalan tu kan ya. Yang saya katakan di sini Kerana kita terperangkap Kita bagi RM1, RM2 pada mereka miskin Kita rasa, aku dah bersedekah Walhal, isunya ialah Orang Muslim patut tanya soalan sedemikian Kenapakah ada orang Islam yang daif seperti itu? Kenapa mereka masih di situ meminta sedekah? Kadang-kadang saya tanya tu, adakah kita ini sebenarnya membenarkan orang-orang peminta sedekah ini wujud supaya kita boleh bersedekah? Faham ya? Seolah-olah seolah kewujudan peminta sedekah, kewujudan orang miskin itu menjadikan kita ini seorang yang baik lah konon. Sebab kita boleh bagi sedekah, kita boleh bagi bantuan dan sebagainya. Sepatutnya, masyarakat Islam itu harus memastikan mereka ini tidak wujud. Ataupun setidak-tidaknya, Kesusahan mereka, keperitan mereka, di buatlah polisi-polisi tertentu dan sebagainya untuk memastikan mereka tidak wujud sedemikian. Uh -huh. Itu yang saya, saya maksudkan ya. Uh -huh. ya. Dan dia juga berkaitan dengan perangkap minda agama dulu yang saya cerita tu. Minda agama ialah kita buat satu untuk dapat pahala. Saya teringat. Eh, right. Jadi uh -huh. itu soalan. Jadi secara the point is ialah kita satu hari raya janganlah bagi saya saya okay. tak mau terlalu berpesta. Yang kedua janganlah kita buat satu yang bagi orang yang tidak ada orang yang miskin merasa mereka kekurangan. Hmm. Kan hmm. itu itu yang kalau <coughs> saya cakap Islam ni satu uh, ad-din yang mengajar kita berwasatiyah dalam dalam kita punya uh, perangai, uh, perbuatan, hmm. kita ni umat yang sederhana kan wasatiyah. Hmm. Jadi dia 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 saling berkait. Saling berkait. Ya. ya. Dengan izin eh ya. mungkin ini soalan yang terakhir. Okey, saya nak nak bertanya ada satu terma yang digunakan dalam buku ini alangkah eloknya jika kita menggunakan bulan Ramadan sebagai satu bulan untuk dilakukan pemeriksaan inventori peribadi pemeriksaan inventori peribadi mengenai kederaan, keadaan masyarakat Islam termasuk golongan bukan Islam yang daif boleh tak kongsikan maksud inventori peribadi okey okay. maksud inventori begini ya okay. kita setiap kali kita sapu rumah tak? Ah okey. Setiap hari kita sapu rumah, kita vacuum rumah dan sebagainya. Okay. Dan kadang-kadang kita akan ambil almari, kita akan geladah almari dan kita akan susun balik dan sebagainya. Okay. Maknanya kita akan lihat balik, kita akan ambil inventory balik atau kita akan buat spring cleaning. Kita akan membersihkan balik. Soalan saya tanya pada diri saya uh, sejak saya remaja ialah okay. aku bersihkan rumah, bersihkan beg, bersihkan uh, katil, bersihkan semua. Bila masa yang aku bersihkan minda? Hmm. Adakah kita duduk setiap 6 tahun 6 bulan ke, 3 bulan ke, duduk dan lihat balik, apakala minda saya, apakah yang telah aku dapat selama 6 bulan ataupun kalau kalau di umur 30, 30 okay. tahun apa yang aku dapat? Adakah kita lihat balik apa dalam minda kita? Hmm. Adakah kita bersihkan balik? Hmm. Adakah kita lihat pada diri kita, akhlak kita, apa yang perlu diperbaiki dan apa yang perlu diperkasakan? Hmm. Ramai yang kita tak buat. Hmm. Kita cuma hidup je ya, 10 tahun, 20, 30, 40, 50, 60 kita mati. Jadi tak ada pun uh, pemeriksaan inventori hmm. tak ada pun uh, muhasabah diri tak ada pun uh, menyuci dalam diri kita sendiri tapi keliling kita kita cuci-cuci cuci kita kata uh, kursi itu ada apa ni uh, dust dust apa habuk habuk kita itu ada kotor. ada kotor tapi minda bagaimana dengan habuk dalam minda kita uh -huh. kan kita okay. banyak kita ambil... jadi itu yang maksud inventory okay. jadi itu saya sebut tadi Aa, seorang individu boleh menggunakan uh, bulan puasa, bulan Ramadan sebagai satu peluang, satu bulan untuk melakukan inventory Untuk muasabah diri dan berbagi diri Dan pada masa yang sama juga ia boleh dilakukan oleh masyarakat Pada masa yang sama juga ia boleh dilakukan oleh negara kan, ha? Jadi sa, pada saya sebenarnya, sebenar pada saya tengok Ramadhan ni Ramadhan ni patut bulan yang cukup sibuk Untuk umat Islam, masyarakat Islam dan negara Islam melakukan banyak muasabah jadi inventory, uh, check and balance, uh, seminar dan sebagainya dalam bulan Ramadan. Okey, itu peluang terbaik tau. Sebab dalam bulan Ramadan lah kita baca Al-Quran. Kita baca Al-Quran, kita baca Al-Quran kita, Al kita katakan, "Eh, Allah kata tidakkan kau gunakan uh, akal fikiran." Kita baca satu lagi, Allah mengatakan, "Eh, kenapa kau mengikut mereka-mereka yang menyesatkan kamu?" Kita baca Al-Quran kita tengok, "Eh, Janganlah kamu katakan ah kepada ibu bapa kamu Jadi kita diingati dan diingati dan diingati Jadi hmm. banyak perkara yang boleh dibincang Berdasarkan Al-Quran Untuk memperbaiki diri di dunia ini hmm. Faham ya? Hmm. Jadi kerisauan saya dalam hal ini Pada diri saya lah Orang lain nak risau tak risau itu dia punya hal hmm. Yalah adakah aku ni terlalu Tak faham atau berfantasi dengan akhirat Okay. Saya lupa bahagian saya di dunia. Bukan bahagian saya di dunia untuk mendapatkan uh, materialisme. Tak. Bahagian saya di dunia untuk memperbaiki diri saya di dunia sebagai seorang Muslim yang cukup baik, cukup efisien, cukup berguna kepada semua orang di keliling saya. Tak kira dia Muslim ataupun tak Muslim. Uh -huh. Sebab saya sentiasa Beringat bahawa Islam itu adalah rahmatan lil alamin. Bukan hanya pada orang yang Islam. Apa? Jadi itulah fahaman saya daripada apa yang Quran cerita. Jadi bulan Ramadan ni bulan yang istimewa sedikit sebab dia merupakan bulan yang dikhaskan. Dan Quran bersebut, uh, Syiam membawa kepada takwa, takwa memahami Quran, Quran merupakan panduan hidup. Okey. So, okay. Alhamdulillah, terima kasih kerana right. sudi berkongsi lah tentang fahaman yang ada dalam buku ni, iaitu tajuk Ramadan, tunjuk pelbagai niat puasa dan sambutan LDV3. Kepada sesiapa yang ingin mendapatkan buku Islam antara isi dan kulit yang ditulis oleh Jahabar Muhammad Yunus, bolehlah uh, bolehlah hubungi pihak karya dan pihak seperti yang tertera di skrin berikut. mungkin ada apa-apa nasihat ataupun sehingga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. <coughs> Jangan lupa like, subscribe dan share kepada semua orang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.